Jangan kita ulang benda yang sama. Dia yang suruh ulang. Dia tak jadi Perdana Menteri. Sebab itulah dia tak boleh turunkan harga minyak. Sekarang ni dia jadi apa? Tentang kenaikan harga diesel ini, saya percayalah rakyat tidak menjangkakan bahawa kenaikan harga diesel ini sehingga 56%. Sebenarnya belum ada sejarah lagi kenaikan harga minyak yang sebegitu tinggi. Terutamanya saya mendapat apa nama ni itu daripada kontraktor yang terkesan. Terus kenaikan backhoe, kesewa backhoe naik dan ini sudah pasti apa nama ni, kita tahu bahawa kalau hari tu mereka dapat projek 1 juta contohnya. Kalau kenaikan dengan kenaikan diesel ini, kalau naik 20%, maknanya 1.2 juta. 1.2 juta, 200 ribu, bayangkan bagaimana mereka ni. Saya yakin kalau keuntungan pun sekarang kontraktor ni tak akan dapat lah 20% ni. Kalau dapat 10%, mereka akan rugi 100 ribu. Jadi ni kesan, kesan besar. Itu belum lagi kepada apa nama mereka yang di bawah ni lah, yang memang akan merasa kesan daripada kenaikan diesel. Gas dah naik daripada RM30 kepada RM32. Kerajaan tak turun ke bawah. Itu yang dia tak nampak, yang dia tak rasa. Tapi kalau rakyat, dia cukup rasa. Apa nama ni, orang yang buat bendang, traktor pun naik harga. Dah minyak naik, takkan dia tak naik harga? Apa nama ni, yang hantar barang akan naikkan harga barang. Ini bukan soal kita, ini soal rakyat. Rakyat di sana yang terkesan. Rakyat adalah susah. Tetapi saya tak melihat kepada kerajaan Madani inilah mengambil kira soal ini ni. Masing-masing bagi tahu, ini barang-barang dia dah pergi kat kedai, dia dah tengok, dia dah cek, penguatkuasa dah pergi. Saya duk heran juga. Sebab kita tengok barang naik je. Semalam saya masa dalam parlimen tu, isteri saya WhatsApp saya. Dia WhatsApp saya, dia kata, "Bah, gas dah naik dah RM2. Dulu RM30, sekarang RM32." Bukan isteri saya saja. Satu rompin kawasan saya tu, kalau berlaku kenaikan, satu rompin. Bayangkanlah berapa ramai penduduk rompin yang terpaksa membayar lebih daripada biasa. RM2. Telur turun 3 sen. Gas naik RM2. Hai, mengkarak macam ni. Dan yang rakyat paling marah ni, hari ni menang, besok. Ini rakyat. Jangan kita ulang benda yang sama. Dia yang suruh ulang. Kan? Dia suruh ulang. Dia lama ulang. Lama tu, dia kata tu berpuluh tahun yang lepas. Dia bercakap pada Julai 2022 dalam convention PKR. Dia cakap. Dia bagi tahu. Sekarang ni dia tak jadi Perdana Menteri. Dia tak jadi Perdana Menteri. Sebab itulah dia tak boleh turunkan harga minyak. Sekarang ni dia jadi apa?